Pecut tadi saya ada pecut. Bukan mulut kau pecut. Gayuhan pecut. Eh, gayuhan pecut ni. Kalau kau tengok video ni, kau nanti kau tengok dumbbell, video RDFM. Kau pecut ni. Ya, ya. Asal tengok pecut lambat kau tak pecut tak gerak je. Eh, itulah. Suka memburuk-burukkan kawan-kawan. Okey, okey. Nanti kau tengok Facebook, please vote. 0395433355 call kami sekarang untuk tekan lagu. Penat kan? Tak, sakit. Licin. Licin sakit. Yes. Lagi mudah lah. Kebanyakan ni kawasan-kawasan luar bandar tu lagi senang cari pelumba-pelumba sebab kawasan kampung, kawasan sana tu macam ramai remaja-remaja kanak-kanak bukan basikal kan. Betul. KL ni susah cari nak taxi kan. Tapi ramai juga trip-trip basikal daripada KL, contoh daripada Subang ke daripada KL. Semua start daripada basikal road. Kadang motor bike pun selalu sendiri dan terasa hati. Cinta yang ku pinta kabar dengan dusta. Berat bagiku melepaskan pecut. Bukan mudah bagiku untuk melalui semua ini. Bila kenangan kita menulis di warna hati. Malam-malam hidupku tak lena mengenang kamu. Oi, kau gelap eh? Tuhan, ku mahu yang terbaik. Terbaik buatku. Izan, Izan kau belum ni? Okey, Izan. Kau nak sorry, tadi kita tempat sebatal kan? Ada orang himpit kau tadi.